Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Salam sejahtera Selamat petang Salam ceria Salam sehat Kepada uh, Well uh, Followers uh, Page Tanya Dr. Syed Saya Dr. Syed Ayub Syed Mustafa Al-Qudri Hari ini saya akan berkongsi uh, Satu topik lagi sikit Sebab selalu sebelum ni saya masukkan topik-topik uh, Kesihatan yang lebih kepada non communicable apa nama diseases uh, NCD maksudnya penyakit-penyakit yang tak berjangkit. Tapi hari ini saya nak masuk dalam topik penyakit berjangkit. Sebab apa? Uh, sebab demam denggi. Ha saya akan cerita tentang denggi ni. Demam denggi sekarang ni dia semakin mengganas. Ha, ha. Sebab tu saya rasa Bagus juga Kalau kita tahu Serba sedikit Simptom Apa nak buat Macam mana kat klinik Dan sebagainya lah ya. uh, Sebab ramai orang uh, Saya bimbang lah Sengaja orang dia demam uh, Kalau pergi klinik tak apalah uh, Tapi yang jenis demam Yang makan benedol Lepas tu dia Tunggu demam kebah Mungkin Bila demam dah kebah Dia buat tak tahu saja Sebab bahayanya dengi ni Bukan waktu demam dia tau uh, Dengi ni Uh, selalunya lah eh. uh, Dulu saya pernah jaga buat denggi Di hospital Pulau Pinang Denggi ni selalunya Dia demam 5 hari tu Demam panas uh, Masa demam panas ni orang panik lah. Orang makan panadol dan sebagainya Tapi lepas 5 hari atau 4-5 hari ni Demam dia kebah Bila demam dia kebah Orang rasa dah sembuh lah Tetapi Waktu demam kebah ni lah Pada hari yang kelima hingga ke, Hari ke-7, ke-8 tu Adalah hari yang sangat-sangat ...berbahaya... Aa, ...kepada pesakit dengi... ...sebab apa? Waktu tu... Se ...tak semua ya... Aa, ...selalunya... ...platelet dia akan... ...platelet ni adalah... ...jenis bahan dalam darah kita ni... ...yang menentukan... ...sama ada darah tu boleh beku ke tak... ...okay... Aa, ...platelet ni akan turun menyunam ...dan... ...ini boleh menyebabkan... ...komplikasi pendarahan... Dan uh, seterusnya dia boleh masuk kepada shock ataupun renjatan Ini yang merbahaya bagi mereka-mereka yang tak tahu Sebab tu bagi saya lah yang eh, mudah sekali Tip saya yang pertama sebelum saya cerita lebih lanjut Bila demam, demam panas tak lah, kebah-kebah Pastikan anda pergi jumpa doktor Doktor bila dia tanya sejarah, dia tanya macam demam dan sebagainya Dia tahulah apa yang nak buat kan Okey, demam denggi ni pada tahun ini sedang meningkat. Macam saya katakan sedang mengganas. Apa maksud mengganas tu? Setakat bulan Ogos ada 80,000 orang menghidap denggi di Malaysia. Ha, tinggi lah tu. Sebab jangkaannya pada sampai hujung tahun ni lah jangkaannya akan ada sekitar 150,000 pesakit yang didiagnoskan sebagai penghidap denggi dan setakat bulan Ogos 113 ha ah, dah uh, apa ni mereka yang menyedap denggi tu dah uh, menyebabkan kematian ini yang kita takut ini yang saya harap saya dapat berkongsi ilmu yang bermanfaat supaya komplikasi-komplikasi uh, yang hingga menyebabkan kematian tu dapat dielakkan sebab uh, rekod setakat ni tahun 2015 ada 120000 orang dan 336 uh, orang yang meninggal Uh, so ini pun satu rekod tapi tahun ni kalau jangka 150,000 tu memang lebih tinggi lah kan. Dan uh, 70 hingga 80% daripada pesakit demam denggi ni berlaku di kawasan bandar. Sebab tu uh, saya harap eh uh, anda dapat manfaat sikit daripada perkongsian saya hari ini tentang demam yang tak kebah-kebah. Sebab demam denggi ni uh, memang kita tahulah dibawa oleh uh, nyamuk kan. Nyamuk apa nama? Aedes Dan nama virus dia Sebenarnya uh, Flavivirus uh, Adalah Nama plate-plate tu Kita terkenal sebagai Denggi je lah Tapi Denggi ni dia pun ada jenis Jenis dia Dia ada jenis uh, DN type 1 Type 2 Type 3 Type 4 Maksudnya serotype dia Berubah-ubah So perubahan ini pun Boleh menyebabkan Pelonjakan eh, Jangkitan Kuman Dan uh, Keseriusan eh, Masalah Pesakit Yang menghidap Denggi Okey, apa simptom biasa demam dengeri? Selalunya, selalunya ya, terutamanya bagi orang dewasa, ialah demam yang mendadak. Demam dia naik, pung, tinggi. Memang demam dia menyebabkan kita rasa, hu, oh, flat lah, kan? Demam mendadak dan selalunya demam ni macam makan panadol tu, sekejap-sekejap uh, panas balik, sekejap panas balik. Itu, itu yang orang kata demam tak kebah-kebah tu, kan? dan selalunya disertai dengan uh, beberapa perkara antara yang paling paling common ialah sakit-sakit tulang sakit sendi. Ah uh, dia sakit di bahagian sendi uh, lutut dan sendi bahu, Okay, Kemudian sakit-sakit tulang. Dan termasuklah uh, sakit kepala, uh, kemudian uh, sakit belakang mata ni, kadang-kadang uh, dia rasa loya, tak selera, rasa nak muntah ataupun muntah. Okay? Uh, pedih bahagian mulut hati, kadang-kadang ada yang cirit berit. Kadang-kadang uh, uh, Yes Bengkak kelenjar pun selalu Kita boleh rasa bengkak-bengkak Kat kawasan ni kan Kelenjar kita kan Kelenjar di bahagian leher tu Kita boleh rasa Dan uh, Bila dia dah serius Mungkin seseorang orang Dia rasa susah nafas Kemudian dia dah gelisah uh, Ini dia problem Dan Dan Selalunya datang ruam So ruam macam mana Selalunya uh, Dia ada dua jenis ruam ya. Satu ruam yang payah kita nak explain ruam ni Sebenarnya dari istilah dia Tapi tak apa saya jelaskan Selalunya ruam dia Dia macam ada Dia ada pendarahan bawah kulit tau okay? Dia bukan atas kulit Di bawah kulit Maksudnya macam ambil ing apa ni pen merah tu titik-titik kan dekat selalunya ke bahagian flexor okey titik-titik kan tapi ada di bawah kulit ha, uh, dan kulitnya selalu merah dia flush macam tu dan kadang-kadang kalau kita tepuk tu eh, bahagian kulit yang kita tepuk tu sebabkan semua ni merah Bahagian tu melekat cermin tapak tangan jadi putih. Ha. Okey. Right. Ah uh, so tu jenis ruam-ruam yang uh, orang kata petikian ataupun pendarahan bawah kulit yang berlaku bagi pesakit denggi. Okey. Right. Denggi ni bahayanya apabila uh, bagi setengah-setengah kes especially mereka yang mempunyai imun sistem yang rendah, okey. Dia akan pergi kepada uh, orang kata denggi berdarah Ah, Dengue berdarah ni... Maksudnya... Tanda-tanda ni lain lah... Ya. Selalunya kulit dia menjadi lebih sejuk... Kemudian dia... Macam lebam-lebam penuh -lebam darah lah... Uh, di bawah kulit tu kan... Merah tu kan... Okey... Uh, kemudian... Uh, mungkin dia ada pendarahan di tempat-tempat lain... Uh, seperti... Darah hidung... Darah di bagian gusi... Gosok gigi tu dia berdarah kan... Okey... Ataupun... Uh, kalau lebih serius... Dia muntah darah... Ataupun apabila dia buang air besar... Dia dah jadi warna hitam... Haa... Uh, ini tanda ada darah dalam najis ataupun bagi wanita Head dia tu lebih banyak daripada biasa dan mungkin juga keluar pendarahan daripada uh, kemaluan. Ah okay. Right. So, um, kenapa denggi ni bahaya? Sebab uh, apabila berlaku hemorrhagic ataupun uh, denggi berdarah tadi, dia boleh menyebabkan ketirisan, ketirisan salur darah capillary menyebabkan uh, plasma ataupun uh, cecair darah tu boleh keluar daripada darah So bila cecair daripada darah tu Boleh keluar daripada darah Dia akan menjadi renjatan Ataupun shock bahasa Inggeris lah Dan ini kita boleh dapat uh, Antara simptomnya Nadi semakin laju Kemudian uh, tekanan darah semakin turun Kemudian uh, um, uh, Orang kata uh, Bukan itu sahaja eh? Kita nampak dia pun rasa uh, Rasa sakit lah Kelisah uh, Kemudian Dan ini berlaku uh, benda ni harus tahu apabila uh, dia dah masuk renjatan kalau tak dapat rawatan eh, rawatan yang sepatutnya kadang-kadang boleh berlaku kematian dalam masa 24 jam sebab tu penting saya katakan kalau demam panas yang tak tahu sebab especially ya uh, demam yang tak ada sesema ataupun tak ada batuk maksudnya demam saja dan sakit-sakit sendi Ah uh, ini harus pergi ke klinik Dan kat klinik tu doktor tahulah apa je nak buat kan Antaranya kalau uh, paling lekeh pun dia akan buat apa nama uh, Tony test uh, test ini kalau tak mengambil darah lah Dia akan cek macam mana tau Dia ambil yang ambil tekanan darah tu okay, Dia pam Dia pump dekat bahagian tu Kemudian dia biarkan 5 minit Lepas 5 minit dia buka Dia tengok dia akan kira dalam diameter 2.5 cm tu Ada kalau lebih daripada 20 cm titik-titik uh, pendarahan bawah kulit tu uh, ini dia akan refer ke hospital itu bagi klinik yang ataupun bagi tempat ataupun mungkin pusat uh, rawatan yang tak ada kemudahan tapi sekarang klinik semua dah ada ujian-ujian tertentu uh, terutamanya ujian serologi kita panggil uh, combo test lah uh, combo test ni dia akan cek IgG immunoglobulin type G dan immunoglobulin type M yang mana kombinasi ini daripada hari pertama dia dah boleh check sama ada anda mengalami masalah denggi atau tidak. So mudah, sekarang dah mudah dah ya eh? sebab kat klinik pun dia ambil darah sikit, dia letak dalam uh, uh, test tersebut dalam masa beberapa minit, anda dah tahu jawapan dia. Di samping tu dia pun akan checklah ya eh? uh, jumlah uh, sel darah putih yang mungkin akan turun dan apabila denggi ni dah sampai mungkin hari ke-4, hari ke-5 macam tu Dia boleh nampak plateletnya yang saya cakap tadi Yang menyebabkan darah beku tadi Dia semakin turun ya. Nilai biasa 150 hingga 400 ribu Tapi bagi denggi selalunya dia akan turun di bawah 100 Itu kalau signifikan kan? Okay. Right. Ini kenapa? Kerana virus denggi ni virus denggi ni dia akan mengganggu platelet ni yang mana dia akan menyebabkan production ataupun uh, penghasilan platelet ni terjejas di bahagian sumsum -sum tulang kita dan dia akan menyebabkan pemecahan platelet dalam darah kita so ini akan menyebabkan platelet tadi turun so darah kita jadi macam nak katakan apa namanya uh, cair mudah mudah berdarahlah macam tu kan dan satu lagi Hmm... Doktor akan juga check hematokrit. Hematokrit ni adalah nilai dalam uh, kajian dia tu iaitu nilai uh, jumlah dar jumlah sel darah merah per uh, jumlah volume darah tadi. Apabila hematokrit ni semakin meningkat, ini tanda uh, Uh, lebih bahaya sebab tandanya mungkin plasma ataupun uh, cecair darah tu dah mula keluar daripada salur darah salur darah dan kalau dibiarkan bimbangnya akan jadi shock ataupun renjatan tadi dan nah, nilai biasanya untuk uh, lelaki bawah uh, usia 60 tahun ialah 42% untuk uh, uh, sorry untuk di bawah 60 tahun adalah 46% untuk yang lebih 60 tahun adalah 42% dan wanita lebih daripada 40%. Tapi biasanya ya, kalau lebih daripada 46% tu kita dah toing. So kita akan buat uh, buatlah maksudnya dia kena itu alam dia untuk kita refer supaya dia boleh buatkan uh, apa nama uh, rawatan uh, tertentu di pusat penjagaan ataupun di hospital. Dan mungkin doktor akan check juga lah, ya mungkin uh, AST ataupun ALT iaitu enzim hati dan sebagainya. Uh, itu biar itu klinik yang akan buat. Okey, apa rawatan? Rawatannya. Okey, yang penting macam saya katakan tadi first kali bagi klinik check. Okey kemudian kalau doktor kata benda ni uh, boleh dirawat di rumah so apa yang anda boleh buat okey uh, pastikan anda minum air banyak-banyak kan Okay dan demam tu rawatannya menggunakan panadol pcm lah persetama okey uh, kita uh, doktor takkan bagi anda aspirin ataupun ubat nsaid eh? ya itu ubat tahan sakit kerana bimbangkan benda ni boleh menjurus ataupun boleh uh, mengkomplikasikan eh. lebih lagi kalau berlaku pendarahan terutamanya di bahagian perut kerana kita tahu NSAID ni kalau dimakan tu especially pada perut kosong boleh menyebabkan ulcer ataupun gastritis di bahagian perut dan uh, especially doktor pun tak akan bagi injection sebab ni akan ganggu gugat eh, uh, ujian darah yang nak lihat sama ada dengki ni uh, kacau apa namanya uh, jantung ataupun tidak dan uh, doktor pun tak akan bagi steroid lah So, maksud tiga rawatan utama yang doktor akan bagi Untuk balik, bila anda uh, balik ke rumah Maksudnya, uh, pada tahap mana denggi ni masih boleh di-follow up uh, Ataupun uh, di-follow up di rumah Ialah Parasitemong Minum air banyak Dan Rehat Okay dan selalunya doktor akan monitor setiap hari terutamanya daripada hari ketiga sampai hari ke-8 tu dia akan monitor setiap hari dia nak tengok platelet tu macam mana dan platelet tu kalau turun dan bila dia dah start naik balik usually selalunya insyaallah Okay, uh, anda dah uh, melepasi zon-zon risiko selalunya. Tapi tak apa, biar doktor lah yang decide. Tapi kalau anda mempunyai masalah platelet yang turun, uh, selalunya doktor uh, kita akan hantar pergi hospital. Dan hospital biasanya dia akan bagi IV drip kalau perlu, yeah, dia akan set drip yang mana dia akan tambah air dan kalau turun sangat ya eh, mungkin sesetengah orang plateletnya turun bawah 20 dan sebagainya so ini dia akan bagi fresh frozen plasma itu itu adalah rawatan hospital okey right cuma bagi mereka yang di rumah eh, ada juga sesetengah orang uh, mengesyorkan beberapa uh, kaedah alternatif untuk membantu uh, tubuh badan kita uh, menghasilkan lebih banyak uh, orang kata platelet ataupun uh, bahan yang Uh, boleh uh, mengelakkan daripada darah kita terlalu cair sehingga berlaku pendarahan tu Okey, right Antara yang uh, paling popular lah eh, Dan antara yang paling mempunyai kajian sehingga dikeluarkan juga dalam BMJ uh, Ini tahun 2015 uh, pada 15 Februari 2009 Ialah uh, um, daun beti uh, Biasa dengar kan? Rawat denggi dengan daun beti ada juga sengah-sengah uh, mereka yang kata benda ini tak berkesan Tapi bagi saya banyak kajian yang telah dijalankan Termasuklah di Institut uh, IMR sendiri okay, Yang menunjukkan bahawa uh, dalam daun betik ini Dia ada jenis bahan namanya kapain ya, yang, yang boleh ya, merangsang penghasilan Ataupun pembentukan platelet tadi Dan juga uh, dia juga boleh mengatasi ataupun ah uh, bertindak sebagai anti parasite yang boleh membunuh virus termasuklah virus malaria contohnya okey uh, tapi ia mempunyai kesalah daripada anda duduk saja tak makan ubat kan ialah makan panadol eloklah eh boleh juga gunakan rawatan-rawatan alternatif ini cuma bagaimana bagaimana nak gunakan daun betik okey right ini saya bagikan tips bagaimana nak gunakan uh, daun betik ini uh, kalau nak gunakan untuk rawatan denggi okay? Uh, first kali anda ambil daun yang bersih lah Daun betik yang bersih Buang lebih batang besar tu kan Batang kecil tak payah buang lah. Okay uh, then orang kata potong-potong uh, hiris jadi uh, hirisan yang halus okey uh, timbang lebih kurang 50 gram okey 50 gram daun betik tadi campur dengan 50 ml air okey 50 gram daun betik yang dah dihiris halus campur dengan 50 ml air sebab benda ni pahit anda campur sikit dengan gula 25 gram Okey, dalam dalam kes ni bagi saya tak apalah makan gula sebab memang sakit denggi dia tak ada tenaga dia perlukan tenaga tersebut dan kebetulan daun betik ni pahit kan so bila campur gula sedap lah sikit makan Okey, dah campur tiga benda asas ni 50 gram daun betik. 50 ml air dan 25 gram gula hancurkan hancurkan uh, dalam lesung batu ke hancurkan okey hancurkan betul-betul 15 minit kemudian simpan dalam masa 30 minit biar dia sebati apa semua Aa, kemudian ambil ambil yang uh, campuran tadi okey gunakan tangan-tangan of course kena bersihkan dulu lah kan Aa, squeeze ataupun ah uh, uh, yalah kita squeeze betul-betul uh, sampai dapat air dia Aa, kita squeeze sampai dapat airnya Dan bagaimana nak guna air ni Kita gunakan pada kadar 30ml 30ml ni lebih kurang 2 sudu besar 3 kali sehari Okay Dan Itu untuk orang dewasa Tapi kalau untuk kanak-kanak Kita gunakan aa, sama ada 1 hingga 2 sudu kecil 3 kali sehari aa, Daripada air yang anda dah perah daripada campuran tadi dan campuran tadi boleh disimpankan dalam peti ais selama 24 jam No problem okay. Uh, Janji suhu dia tak, panas lah eh. Anda simpan Dan amalkan sebelum makan nah, Saya ulang sekali lagi 50 gram daun betik Campur 50 ml air Campur 25 gram gula uh, Lenyek-lenyek kan ha, Lenyek lah senang lah bahasa tu kan Lenyek-lenyek kan Kemudian biarkan selama 30 minit Untuk dia sepati Kemudian anda pegahkan air yang dapat daripada lenyekkan tersebut Dan air tu anda boleh amalkan untuk orang dewasa 30 mil 3 kali sehari sebelum makan Untuk budak kecil satu sudu besar eh satu sudu kecil ataupun dua sudu kecil tiga kali sehari bergantung pada saiz budak itulah dan uh, untuk orang dewasa 30 ml tu maknanya dua sudu besar dan selo-elonya dimulakan pada hari pertama. Uh, kalau demam itulah. Uh, so ini antara tips yang mana didapati banyak kajian menunjukkan bahawa ia mampu untuk meningkatkan semula platelet tadi selepas beberapa jam. Okey. Uh, tak salah saya uh, lebih kurang uh, uh, sehari sahih lebihlah platelet dah mula naik. So itu satu kaedah yang boleh diamalkan di rumah. Okey. Right dan um, ada juga seng-senganya yang berpendapat Hmm, daun betik ni kadang-kadang boleh menyebabkan masalah pada organ hati lah, organ buah pinggang disebabkan dia mengandungi apa? Cyanogenic glycoside. So, uh, tapi sebenarnya cyanogenic glycoside ni ada pada lebih kurang banyak bahan-bahan makanan yang sehat. Contohnya dalam almond, dalam ubi kayu, dalam plum, dalam cherry. Tapi jumlahnya sikit. Ha, nah, maksudnya kalau nak dapat cyanide poison, poisoning, cyanide poisoning, okay, Uh, dengan makan daun betik tadi Anda harus makan 12000 ribu 12 ribu uh, daun betik Sekaligus Mana ada makan banyak tu kan So insyaAllah eh, bagi uh, orang yang 60kg Makan 12 ribu uh, 12 ribu daun betik tu Saya tak jangkakan Boleh berlaku lah So insyaAllah tak ada masalah dengan daun betik Itu antara uh, Rawatan alternatif yang paling Banyak Uh, mempunyai kajian-kajian yang menunjukkan bahawa dia uh, boleh meningkatkan bacaan platelet. So itu boleh diamalkan. Okey, yang mana penting juga kalau tadi saya dah cakapkan uh, air tu kena makan banyak. Eh, kena minum banyak. Okey, jangan lupa air kena minum banyak. Right, yang lain-lainnya yang boleh diamalkan ialah juga uh, buah orange ya kerana dia tinggi dengan vitamin C. kerana ini juga boleh membantu imun sistem. Kemudian buah delima ya juga kaya dengan uh, uh, buah delima ni kaya dengan macam-macam jenis uh, phytonutrisi Okey, juga merupakan sumber ai, uh, sumber besi. Sayur bayam juga uh, kaya dengan uh, berapa phytonutrisi dan juga uh, zat besi yang bagus ya, untuk pesakit denggi. Termasuklah air kelapa Kenapa air kelapa ni kaya dengan mineral Kadang pesakit uh, dengi ni sebab demam kan eh? Demam dia dengan panas itu Dia hilang banyak peluh Mineral dia keluar So dia perlu ganti balik Dan uh, juga ada sengah orang cakap uh, Sup ketam lah Sup ketam ni saya kurang pasti Tapi dia kata dalam sup ketam tu ada uh, ada protein tinggi Tapi tak apa Biar saya tolak ke tepi sikit sup ketam tu Tapi yang saya syorkan ialah daun betik Yang memang banyak kajian Okey dan uh, itu antara langkah yang boleh dilakukan. Nah, uh, cuma uh, saya nak juga nasihatkan elakkan beberapa makanan contohnya makanan yang uh, berminyak yang bergoreng, rempah yang uh, makanan yang tinggi rempah ataupun yang pedas sangat bimbang nanti dia kacau dengan perut gastrik eh, Dan uh, minuman yang berkafein. Okay? So ini anda elakkan Manakala saya boleh syorkan Anda minum air banyak Makan Panadol Dan Panadol ni satu lagi Dia jangan lebih daripada 4 gram sehari eh, Maksudnya 2 biji 2 biji ni selalunya ada 500 mg 500 miligram Sekali makan 1 gram Boleh makan selang 6 jam Okey, buat saya tahu sakit denggi ni dia punya demam tu memang lain macam sikit eh. Dia punya demam tu panas sangat dan selalunya makan sekejap pun demam dia dah naik balik. So, jangan makan lebih daripada 4 gram paracetamol sehari. Okey. So, uh, itulah eh perkongsian saya pada hari ini uh, bagaimana untuk anda uh, merawat ataupun mengenal simptom-simptom denggi dan bagaimana untuk merawat denggi ini. Tapi yang paling penting sekali lagi saya nak streskan apabila anda ada demam panas Apabila demam ni especially dia dengan sakit sendi, dengan sakit kepala, dengan orang kata sakit tulang okay, Rasa loya nak muntah apa semuanya bahkan penduduk tak kebah-kebah Penting jangan tak pergi klinik Pergi klinik, doktor kat klinik dia tahulah apa yang nak buat, dia ambil darah dan sebagainya, -sebagainya. Pastikan anda pergi klinik kerana denggi ini boleh dikurangkan uh, komplikasinya seandainya mendapat rawatan yang awal. Okay, right. So, itu perkongsian saya pada hari ini. Sebenarnya, saya lagi topik sikit. Topik yang saya uh, fokus sebenarnya ialah uh, lebih kepada uh, diabetes. Tapi, itu dalam page yang lain. Kalau kalau anda juga kebetulan manalah tahu nak tahu lebih lanjut tentang penyakit kencing manis. Tentang diabetes Okey Bagaimana komplikasinya Bagaimana tips penjaga dia Bagaimana nak bebas Daripada kencing manis Saya jemput anda Tulis dekat Facebook tu Join Ya Hidup bahagia Tanpa diabetes Tekan nah, Di situ anda akan masuk Dalam grup hidup bahagia tanpa diabetes yang mana saya akan berkongsi dengan semua maklumat-maklumat yang penting yang anda harus tahu tentang diabetes. Cuma dalam page ini saya bukakan ya kepada semua maklumat kesihatan yang lain dan hari ini saya dah sentuh di luar topik yang selalu saya ceritakan iaitu tentang dengue. Dan saya harap anda dapat bermanfaat daripada, daripada perkongsian saya dan uh, well kalau boleh kongsikan apa tidak tekan like dan share dengan rakan-rakan yang anda rasa dapat memanfaatkan perkongsian ini. Okey sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.